Perhimpunan Khas Jasa Mudik Kenang yang akan berlangsung pada 6 Mei ini. Antara fokus rawat semasa untuk pagi ini. Teruskan Gracia. Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Lebih 5,000 perwakilan dari 82 cawangan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB dijangka akan berkampung di Kuching bagi menghadiri Perhimpunan Khas Jasa Mudik Kenang pada 6 Mei depan. Menurut Yang di-Pertua Parti PBB, Dato' Amang Abang Johari Tun Openg, perhimpunan khas itu bagi memberi penghargaan kepada 3 bekas pemimpin Parti PBB yang telah banyak menyumbang kepada parti itu. 3 tokoh tersebut ialah Yang di-Pertua Negeri, Tun Hen Sri Abdul Taib Mahmud yang pernah menjadi Ketua Menteri lebih 30 tahun, bekas Timbalan Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Afred Jabu Numpang dan juga Ketua Menteri kelima Alayarham Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satem. Ketiga-tiga pemimpin tersebut katanya bukan sahaja banyak menyumbang kepada kekukuhan parti PBB, malah turut menjadi pemangkin pertumbuhan negeri menerusi polisi yang berasaskan kesejahteraan rakyat Sarawak. Ketiga ini adalah tokoh-tokoh pemimpin PBB yang telah banyak memberikan landasan yang kuat untuk kita meneruskan perjuangan kita dalam keadaan yang aman dan makmur. Dato' Amang Abang Johari yang juga Ketua Menteri berkata pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas Majlis Tertinggi Parti PBB sempena penganjuran perhimpunan tersebut di Ibu Pejabat Parti itu di Jalan Bako, Kuching. Sementara itu, Dato' Amar Abang Johari memberitahu parti itu yang kini diterajui oleh generasi kedua berdepan situasi dan cabaran yang berbeza dengan zaman kepimpinan dahulu. Ini termasuk dalam usaha untuk memenuhi harapan dan aspirasi generasi muda dan matlamat untuk mencapai status negeri maju menjelang 2030. I think with our experience, we can continue with that particular struggle, though the environment has changed. Sehubungan itu, beliau mahu para pemimpin parti itu bijak untuk menyesuaikan diri dengan perubahan masa kini. Beliau turut mengingatkan ahli PBB agar terus menerapkan semangat kesetiaan kepada kepimpinan dan perjuangan parti kerana ia merupakan aset penting kepada keutuhan dan kejayaan PBB selama ini. 7 sekeluarga tinggal sehelai sepinggang apabila rumah mereka musnah dalam kebakaran di Kampung Sedang, Jalan Kuala Lawas di Lawas pagi semalam. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Lawas, Zaki Hussein, seramai 15 anggota bomba bersama 2 jentera bergegas ke tempat kejadian sejurus menerima panggilan daripada orang awam pada pukul 9.15 pagi. Jelasnya, api berjaya dikawal sepenuhnya pada pukul 9.30 pagi. Ketika kejadian, hanya seorang penghuni berada di rumah dan sempat menyelamatkan diri. Punca kebakaran masih dalam siasatan. Dalam perkembangan lain, seorang lelaki maut akibat ditanduk kerbau peliharaannya di Kampung Maritam Limbang. Mangsa Rini Mat Daud, 46 tahun, merupakan penternak kerbau, tidak pulang ke rumah sejak petang Selasa lalu dan mayatnya ditemui di kawasan semak oleh orang kampung, iaitu kira-kira 100 meter di kawasan belakang rumah keluarganya pada pukul 10 pagi semalam. Abang mangsa Mat Don Mat Daud memberitahu mangsa mengalami kecederaan dengan 3 tusukan di bahagian perut sebelah kiri dan turut mengalami kecederaan di bahagian lengan. Katanya ketika kejadian, adiknya dipercayai melatih kerbau yang baru 2 minggu dalam peliharaannya untuk bertanding lumba kerbau. Ketua Polis Daerah Limbang, Superintenden Muhammad Buhari Safai yang dihubungi RTM mengesahkan menerima laporan kejadian tersebut. Sebanyak 16 buah rumah panjang di kawasan Kerubung dan Kerapa di Selalang Serike akan dibaik pulih dalam program membaiki rumah yang dilaksana di bawah dana daripada Kerajaan Persekutuan. Ahli Parlimen Tanjung Manis, Datuk Norah Tun Abdul Rahman berkata proses baik pulih akan dijalankan berperingkat dengan setiap pintu rumah panjang yang terlibat akan menerima sejumlah dana mengikut kesesuaian dan tahap keperluan rumah berkenaan. Jelasnya, projek membaiki rumah-rumah panjang secara gotong royong itu sedang dilaksanakan dan dijangka siap menjelang akhir tahun ini.
Beliau mendedahkan program sama akan turut dilaksanakan di seluruh kawasan Tanjung Manis termasuk Sarek, Belawai, Rejang dan kawasan Pulau Bruit. Pasal kita masih mengumpul lagi data-data dan semalam ada mesyuarat, pegawai saya telah menghadiri mesyuarat bersama pejabat daerah Sarike yang telah memberi lagi data-data untuk rumah-rumah yang perlu dibaik pulih. Kerana dengan programnya baik pulih, kita dapat membantu lebih ramai orang. Ya, insyaAllah. Beliau ditemui media selepas melakukan lawatan ke rumah panjang Manggang Bago di Sungai Kerubung di Selalang, Sarike. Datuk Norah turut menyeru agensi-agensi kerajaan untuk kerap turun padang bagi mengetahui permasalahan yang dihadapi rakyat di peringkat akar umbi. Katanya laporan daripada agensi ini akan dapat membantu pihaknya merangka program bantuan secara lebih menyeluruh termasuk perancangan untuk projek pembinaan dewan dan naik taraf jalan. Sarawak Forestry Corporation SFC telah merampas 2 batang balak spesies terlindung Tapang dan 52 balak haram dalam operasi penguatkuasaan di Sungai Mengkapan, Jelalong dan Rasan di Bintulu pada Ahad lepas. Kenyataan media SFC menyatakan operasi berkenaan dijalankan oleh kumpulan penguatkuasaan yang terdiri daripada One Stop Compliance Center OSCC Tubau dan pejabat wilayah Bintulu. 2 batang balak spesies tapang dilindungi di bawah Ordinan Pelindungan Hidupan Liar 1998 dijumpai semasa kumpulan penguatkuasaan melakukan ronaan di kawasan terbabit. Sementara itu, 52 lagi balak haram dijumpai kumpulan penguatkuasaan ketika melakukan siasatan lanjut di kawasan berkenaan dan balak tersebut dipercayai telah ditebang secara haram. Kes telah dilaporkan kepada polis dan kesemua balak yang dirampas diserahkan kepada pihak berkuasa berkaitan untuk siasatan lanjut dan tujuan pelupusan. Projek penyambungan bekalan air luar bandar untuk 4 buah kampung dan 2 buah rumah panjang di kawasan Dewan Undangan Negeri Saribas diharap dapat dipercepat. Ahli Dewan Undangan Negeri Saribas Muhammad Razie Sitam berkata projek menelan kos RM20 juta ringgit itu telah diluluskan menerusi projek Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah bagi memudahkan penduduk di kawasan berkenaan mendapat bekalan air bersih. Labannya dah dilulus, harap pihak berkenaan, utamanya kementerian yang bertanggungjawabnya, jampat lagi lah melaksanakan projeknya, ngadul projeknya. Sebab kita harap amat isu-isu berkata diselesaikan. Jelasnya penyambungan itu nanti tidak begitu sukar kerana kawasan berkenaan sudah mempunyai akses jalan raya. Hujannya setakat ini 39% kawasan Dun Saribas masih belum mempunyai bekalan air bersih iaitu Kampung Tui, Serabang, Medang dan Supak, manakala 2 rumah panjang iaitu Budak Ulu dan Budak Ilik. Sesi terlimat bersama Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak akan diadakan pada Selasa depan untuk mengetahui status projek berkenaan. Razie Sitam memberitahu demikian semasa rakaman program Mansang Sarawak Mansang di studio YFM Iban di RTM Kuching. Dalam perkembangan lain, beliau mendedahkan 2 buah sekolah rendah iaitu SK Buddha dan SK Manggut telah dibina menggunakan sistem binaan berindustri dan berharap kaedah serupa dapat dilaksanakan untuk 8 buah sekolah lain di kawasan Saribas. Dalam temuramah sama, Razie mendedahkan Pesta Debak yang akan diadakan pada 5 hingga 7 Mei depan di Pasar Debak menyasarkan lebih 15,000 pengunjung. Katanya penganjuran Pesta Berkenaan memfokuskan terhadap pembangunan bidang keusahawanan bagi menggalakkan penyertaan lebih ramai golongan bumiputera setempat maupun dari luar kawasan. Menerusi pesta tersebut, golongan usahawan berpeluang untuk mengetengahkan hasil produk kraftangan dan tanaman sekaligus dapat menjana pendapatan mereka. Dah 300 lot jualnya. Udah di booking bala sida usahawan tu. Selain karnival keusahawanan, aktiviti lain yang diadakan termasuk gerai jualan dan aktiviti kebudayaan dengan persembahan daripada artis tempatan. Di Bintulu, 3 lelaki dicukup polis semalam kerana dipercayai terlibat dalam rompakan bersenjata pada Ahad minggu lepas.
Menurut Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintenden Zalani Amit, mereka yang ditahan berumur antara 20 hingga 36 tahun itu diberkas berhampiran Jalan Main Bazar kira-kira pukul 11 pagi. Polis juga telah merampas 28 barangan hasil rompakan, antaranya sebuah kereta, jam tangan berjenama dan sebilah parang daripada suspek. Superintenden Zalani yang dihubungi pemberita ATM mendedahkan kes berkenaan di Bintulu. Dalam kejadian rompakan pukul 1 petang Ahad lepas, suspek dikatakan telah memecah masuk ke sebuah pusat tuition di pusat komersial Medan Jaya dan melibatkan kerugian harta benda bernilai RM39,600. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan kerana rompakan bersenjata dan berkumpulan. Bintang Hong Kong dan Hollywood Donnie Yen bakal memeriahkan anugerah dan Festival Film Antarabangsa IFA 2017 yang akan diadakan bermula 4 Mei nanti di salah sebuah hotel terkemuka di Kuching. Menteri Muda Pelancongan Datuk Lee Kim Shin memberitahu bintang terkemuka antarabangsa itu yang pernah membintangi filem IP Man akan mengadakan sesi bertemu peminatnya di Mahkamah Lama Kuching pada 6 Mei pukul 2 petang. Selain itu, pelbagai acara dan aktiviti yang menarik telah disusun atur bagi warga bandaraya dan komuniti ASEAN termasuk aktiviti hiburan, konsert dan tayangan filem. Tambahnya, IFA kali ini telah menarik penyertaan pembikin filem dari Jepun, China, Australia, negara Eropah dan Hollywood yang antara lain juga mempromosikan Sarawak sebagai lokasi penggambaran. Majlis perasmian pada 4 Mei dan malam gala pada 6 Mei akan dirasmikan oleh Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg. Manakala pameran IFA Biz World pada 5 Mei dijangka dirasmikan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Sri Saleh Said Keruak. Tambah Datuk Lee, seramai 400 delegasi akan tiba pada hari pertama festival itu dan 150 sukarelawan terdiri daripada pelajar universiti tempatan terlibat dengan IFA kali ini. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat terakhir bagi festival itu di Kuching malam tadi. Sarawak amat berpotensi dalam menganjurkan lebih banyak acara sukan bukan sahaja di peringkat kebangsaan malah juga bertaraf antarabangsa pada masa akan datang. Menurut Menteri Muda Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, ini terbukti dengan penganjuran Sukan Malaysia Sukma ke-18 pada Julai tahun lepas dan Kejohanan Badminton Terbuka Malaysia 2017 awal bulan ini. Kejayaan penganjuran dua acara besar itu membuktikan Sarawak mempunyai kapasiti dalam menganjurkan lebih banyak acara sukan yang lain seperti tenis, renang dan skuasi dari peringkat kebangsaan hingga ke tahap dunia. Tambahnya, beliau berharap agar Temasya Sukan Sarawak Suksar 2017 yang akan berlangsung Disember depan menjadi platform terbaik mencungkil atlet-atlet baru yang akan mewakili Sarawak pada Sukma 2018 nanti. Dato' Abdul Karim turut berpuas hati dengan kerjasama pihak media yang telah berjaya melakukan liputan yang menyeluruh terhadap setiap agenda sukan negeri ini. Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berucap menyempurnakan Majlis Penghargaan Media Anjuran Majlis Sukan Negara Malaysia MSN dan Sarawak Sports Council SSC di Kuching. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9.30 pagi, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Dato' Sri Rohani Abdul Karim melancarkan program kesepaduan komuniti di Dewan Nangkai Grand Stumbin di Seri Aman. Manakala Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amar Awang Tengah Aliasan mewakili Ketua Menteri merasmikan Regata Subis 2017 di tebingan Sungai Sibuti, Miri pada pukul 10 pagi. Akhir sekali, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg menghadiri konsert OKU PDK Sri Satok di bangunan Dun Lama di Kertajaya Kuching pada pukul 8 malam. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Kasuperi bersama Redwin. Terima kasih, Gracia Vicky Chua untuk perkembangan dari Sarawak.